dan tidak ada satu kumpulan sasaran pun yang tertinggal untuk disantuni, apatah lagi dengan peruntukan-peruntukan yang diharapkan dapat mencakupi semua kumpulan sasaran ini. Yang lebih penting ialah tentang soal bagaimana keberkesanan daripada semua kajian dan juga pelaksanaan terhadap program-program yang telah dihidangkan tadi. Saya menggarisbawahi bahawa semuanya akan terkait dalam soal pelaksanaan. Dan tentunya pelaksanaan memerlukan kecekapan pencapaian perkhidmatan awam dan juga usaha untuk mempertingkatkan kecekapan pelaksanaan pemantauan semua program ini. Kita mempunyai tempoh hanya 2.5 tahun daripada sekarang untuk melihat keberkesanan ini dirasai oleh rakyat. Apa yang penting bukan hanya keberkesanan secara fizikal, namun keberkesanan dari segi spiritual atau batin. Banyak bajet yang telah dikeluarkan daripada selepas kita merdeka, dan ini merupakan rancangan Malaysia ke-12. Artinya rancangan-rancangan itu telah dibentangkan, tetapi ramai yang mendapat physical happiness tetapi kurang dari segi spiritual happiness. Maka kita harapkan agar ada perimbangan antara physical happiness dan spiritual happiness kepada semua rakyat dan semua kumpulan sasaran. Okey. Terima kasih. Saya juga melihat bahawa terdapat perimbangan peruntukan antara kawasan bandar, pinggir bandar dan luar bandar. Namun tidak dilupakan terhadap wilayah Sabah dan Sarawak yang pada hemat saya tumpuan bukan hanya diberikan kepada mereka berdasarkan perjanjian MA63. MA63 agreement, dan dalam hal ini tumpuan yang amat berhormat Perdana Menteri adalah supaya perimbangan di antara kawasan-kawasan yang telah maju dan kawasan-kawasan yang akan dimajukan ini dapat dilakukan dengan segera, kerana kita mahu bahawa dalam tempoh lebih daripada 6 dekad kemerdekaan ini, yang paling penting ialah segala program dan perancangan kerajaan mesti termasuk di kawasan pendalaman sekalipun, termasuklah tentang bekalan air bersih, bekalan elektrik luar bandar dan juga infrastruktur agar kecapaian atau accessibility di sesuatu kawasan pendalaman itu dapat diperkirakan. Okey, ya? Terima kasih. Assalamualaikum. Tibet, kebetulan saya pengurusi Majlis Tibet Negara. Kini terdapat 1,334 Tibet di bawah kementerian-kementerian dan juga agensi serta pihak swasta. Apa yang disarankan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri agar perjanjian dibuat antara institusi Tibet ni dengan pemain-pemain industri
supaya semua peserta, peserta TVET ini dapat terus pekerjaan daripada syarikat-syarikat yang menaja dan juga kursus-kursus yang dipersesuaikan dengan permintaan dalam sektor pekerjaan itu. Dan yang penting, mesti diwujudkan juga TVET untuk usahawan, terutamanya tekno usahawan. Dan ini akan diikuti dengan soal pembiayaan, pemantauan dan juga follow through kepada program-program ini. Dan mungkin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi tidak menyebut tentang TVET khusus untuk wanita yang dipanggil Jelita. Itu di bawah RISDA, di mana pengambilannya adalah seramai 15,000 orang untuk sesi ini, dan mereka mempunyai matlamat untuk menggamit pendaftaran seramai 150,000 orang dalam tempoh 5 tahun daripada pengambilan tahun ini. Okay. Terima kasih.